Okey, kucing-kucing ni maknya sakit, baru balik klinik. Jadi kita kena bagi dia susu. Nak susu tak? Ha, nampak. Kena bantu dia susu sebab dia ada 5, nampak? 1, 2, 3, 4 dan 5. Maknya sakit. Okay, kita bagi dia susu. Nanti, nanti. Susu ni puting ni dah putus sebab digigit. Ha, nampak. Rumput-rumput, kesian. Nampak tu, nice-nice. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, macam mana ni? Ya Allah, ya Allah, bergaduh ya. Nanti satu-satu-satu, sini. Ya Allah, ya Tuhan. Kesian ni, dia. Botol ni ada satu. Ya Allah, sabar tumpah tumpah ha. Nanti dulu. Takut koyak ni. Yang memanjat lagi. Ya, kesian, Uya, kesian. Kejap, kejap, kejap. Tunggu habis ni. Uya, Uya, tolong keluarkan. Ya Allah, ya Allah. Nanti yang tu tak mau, tak mau lepas. Nanti dia tengah tu. Nanti dia gaduh. Nampak tu, Umi. Kejap, kejap. Tunggu dia lepas kejap. Dah, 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 dah. Sekejap satu-satu. Gaduh nampak tu. Dia 5. Sekejap Umi buka satu-satu. Ha. Siapa dulu? Sekejap. Satu-satu. Alah, siannya. Mana? Satu-satu dia ni kunyah. Dia kunyah. Kan tanggal pula puting susu tu. Mak dia dah sangka. Dah mak dia dah masuk sangka. Dia suka minum ni. Ha, tu mak dah sampai. Kesian mak. Ibu dia. Ibu dia British short hair. Tapi kahwin dengan kucing kampung. Jadi anak dia semua dah hitam. Anaknya 5. Berebut.
Sebelah tu dah minum susu dah.